Okey, ni nak pasang. Ini punya ni lah. Dudukan tayar dia. Front left, rear right, rear left dan front right. Okey, cara pasangnya ni kita masukkan washer. Washer kat sini lah untuk kita ikat dia dulu. Okey. Ikutkan nak kena lock dia punya ni jap. Dia punya kita lock dulu dia punya washer tu. Pusing lawan jam. Okey, dah siap. Gambar tak clear pula. Adik. Tak apa-apa. Seterusnya tayar belah kiri pula. Washer dia. Oi, gambar buruk pula. Masuk. Pusing ikut jam. Sampai ketat. Okey, dah ketat. Kita masukkan dia punya sensor dia lah. Tak clear pula. Tak apa. Lepas tu buatlah macam biasa lah untuk semua tayar lah. Alright. Okey, dah siap pasang. Bila dah siap pasang, automatik dia akan macam ni lah. Boleh nampak bacaan dia, ataupun 1 bar ataupun 33 PSI lah. Ni bacaan ni lah. So depan kiri, so kita boleh detect. Cuma yang ni kita guna external sensor ni, dia tak berapa tepat sangat, tapi boleh lah untuk baca. Dan yang satu, kita boleh charge ataupun kita boleh guna tenaga solar untuk cas balik benda lah ni, TPMS. Jadi itu sajalah kot. Tak ada apa, so penting lah untuk monitor tayar pressure kan. Alright, itu saja. Assalamualaikum. Okey, hari ini kita nak pasang TPMS, Tyre Pressure Monitoring System lah. Dia function dia untuk cek tekanan tayar. Mari kita tengok sekejap. Okey, ni dalam dia. Ada buku apa, ada instruction dia. Okey, ni mungkin dia punya lock. Stiker tampal. Boleh charge pakai USB. Nah, ni sensor dia lah, 4 ni. Okey, ni lah binatangnya. Sensor dia lah. Boleh charge pakai solar. Sekejap lagi kita pasang dia.